maju. Ya, demikianlah penampilan peserta pertama dari SMA Negeri 1 Kapuas Timur B. Selanjutnya persiapan peserta dengan nomor urut 2 dari SMA Islam Terpadu Babu Salam. Ya, silakan diistirahatkan, tali sepatu diperiksa. Hilangkan ketegangan. Saya ingatkan kepada seluruh peserta bahwa nanti sore, saya ulangi, nanti sore akan dilaksanakan penutupan lomba peraturan berbaris tingkat SLTP dan SLTA. Dilaksanakan pukul 15.00. Saat penutupan itulah akan disampaikan pemenang lomba. Diharap seluruh peserta, saya ulangi, diharap seluruh peserta mengikuti penutupan. Ya, istirahat dulu sayang. Islam Terpadu Babu Salam. Mulai.
Tiga langkah. Kanan. Jalan. Tiga langkah. Kanan. Jalan. Kanan. Tak. Tiga. Tak. Pada dewan juri. Empat. Gerak. Tiga. Gerak. Nomor. Kami utusan dari SMA Islam Terpadu Kabupaten Salam siap mengikuti lomba PBB. Kerjakan. Tiga langkah. Kanan. Jalan. Dua langkah. Kanan. Jalan. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Tengah lengan. Kencang. Kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Kencang. Kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Kencang. Depan. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Strati. Tempat. Gerak. Bisa kerapian. Kerja. Siap. Siap. Satu. Dua. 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 Siap. Selesai. Siap. Gerak. Hitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Balik kanan. Gerak. Strati. Tepat. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Hadap serong. Kanan. Gerak. Hadap serong. Kiri. Gerak. Hadap serong. Kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Serong kiri. Gerak. Tiga langkah. Kanan. Jalan. Tiga langkah. Kiri. Jalan. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Tiga langkah ke depan. Jalan. Siap. Gerak. Kencang. Kanan. Gerak.
3. Great. Ada kanan. Great. Balik kanan. Great. Hadap kiri. Grab. Hadap serong kiri. Grab. Balik kanan. Grab. Serong kanan. Grab. Tiga langkah belakang. Jalan. Hadap kiri. Gerak. Balik kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Berhenti. Grab. Hadap kiri. Grab. Langkah tegak. Maju. Jalan. Jalan di tempat. Grab. Berhenti. Grab. Balik kanan. Grab. Langkah tegak. Maju. Jalan. Belok kanan. Jalan. Belok kanan. Jalan. Belok kanan. Jalan. Jalan di tempat. Grab. Berhenti. Grab. Hadap kanan. Grab. Haluan kanan. Jalan. Haluan kiri. Jalan. Come on.